Okay, ni gelang kaki. Gelang kaki Zhulian untuk budak. So, you all boleh tengok. Ikut AL8530 RM157. Okay, ni harga tak ada GST, tak ada SST, okay? Okay, dia punya charm yang jual-jual ni bentuk love, plain, kosong. And then, boleh tengok dekat sini gelang kaki budak ni. Oh my god. Gelang kaki budak ni dia ada cangkuk eh. Satu cangkuk kat sini. And then, lagi satu cangkuk dia kat sini. So, bila pakai tu, you all boleh adjust. Kalau ada panjang tu, you all boleh cangkuk juga. Untuk elakkan dia punya labuh panjang tu sampai ganggu untuk budak berjalan. Okay. So, memang cantik. Siapa nak beli, boleh contact saya. Okay, ni untuk barang-barang hadiah customer jugalah. Saya bagi ampau. Ampau Zhulian ada dua version. Tahun lepas punya warna hijau, tahun ni punya warna merah. So bagi juga satu paket ampau Mary Kay. And then dapat K-cut eh. Kalau untuk yang colors gold accessory Zhulian dapat K-cut. And then dapat gift bag daripada saya. And dapat candy daripada saya. Daripada Zhulian sendiri dapat yang ni untuk letak you all punya gelang kaki ke brush ke whatever dalam tu. So memang cantik. So kalau siapa nak beli, boleh cepat-cepat beli. Boleh pakai raya untuk budak-budak. Okay, thank you for watching. Punya lucing dia besar sedikit daripada yang gelang kaki design baru. Okay, yang ni boleh adjust. Kalau gelang kaki yang jenis lubang-lubang ni boleh adjust. So dekat sini boleh tengok ada dua jenis hook Zhulian sediakan untuk you all pakaikan dekat budak tu. So boleh adjust. Okay, ada dua hook eh. Macam tu, dua hook. So boleh adjust lah. Kalau you all sangkut kat sini ke, and then lebih tu boleh boleh cangkuk dekat sini pula. Maksud dia macam tu. Contoh cangkuk saiz kaki budak macam tu kan. Sangkut sini, and then lagi satu tu cangkuk dekat bahagian lagi satu yang sebelah sini. Okay, so itu je lah. So siapa nak beli, boleh beli, contact saya. Harga dia RM157. Yang ni jenis yang plain lah, kosong. Dia tak ada design dekat love ni. Boleh tengok macam tu. Okay, thank you for watching.